quick to the bullet. A bull, I too lay the pain in the gum. Could be young canoe, broken, and they will buy, will they can buy, they might buy. Could be quite by the uncle, could be the man they walk. A young eight, I think it's a long way. Will buy. I will take a jump and take a jumping. I will come in. I take a will back, I take a will remove. Canisa, Tino, come on in. And then go to the other side. From what to take, I think my kid done one cock. Walk again, Panjo Jinuba Sudan. Upanjol will be that. Or are you in the alley? Or up a canisa, or up a musket. If I get it well, we went to be the rock. I have made you know in the alley any jam. I can want you well done. I can go with a game of neither. Kakabu and Martin and Obanisen. I believe a baby. Don't eat the mad willy. Wanna be out or wanna be out yet? Go and bend to your good will then. Could you allow Muslimin? You can't know. Tianga or Gitu. There's that Fijian was Sudan. They're okay, Jenkin. You want to talk about it? Don't you care, babe? Don't you wait, babe? Yang muncul, tiel, muncul bay, kekeben-ben, ya belakang itu. Kalau kata, tunggu ke bay, eh pok tu ke pok. Oh, kau kaya tuan, kau buk lawan kau ki, kau buk jeng, kau ikut di dalam ke jeng tin, kau buk alam jeng rai, kau ben kau mati jeng rai. Kuyer pokono, yang dari kuyer banding, ogah, mending awal kan, bangun ni bengai kan ngai dok, macam mana ni bengang bengu keluar tu. Jadi kalau bicara kemuksan terdekat, macam mana lubang yang bawa kat sejarah ni mungkin ada pun berum. Macam mana yang pokon beranda, kaka, akan menjadi alu. Kau yang ni jatuh dengan mikuah, mikuah tu kebien. Kau dah cek kat sini dia, yang wajib pada cek dia. Kau kau ikut, abang kena, kalau East Africa, abang kena law Amerika, abang kena law luar la Arabia, kau abang kena law Khartoum. Kenapa entah lekak bangun? Yang dah baik kerjain, biar. Enyah yang kui. Lagi tiang Arab, yang kui dek, lagi nak tiang Arab tiang lagi tiang lu. Bukan ni lagi banyak, lagi pun ada orang lagi dek macam tu nara yang kui baik ini ngerti. Kenapa nak tiang dah? Ini dia tiang yang ulan, ini dia tiang yang panadun. Ini dah dengan nak kau mungkin nak tiang ini log kau dah ini. Macam lu, bukan nyai kau kui. Kaka, akak kahai. Tiang panjang di Sudan, ukasa dan tiang dah fikir mal barakazal dan, so kerja juga yuk, one kaki, orang yang buka pol, ayah kuping mending nak kaya Amerika tip, uba anak kubel duk, uke kaya anak keng kum ke, agak ayah kuping dia ada tuh, aje lo tenang dia nak call 911, ina kau, ina aja kaya kegemoy, kaya new police. Bukan rumah itu dari sini muncul kau dah end, kau mai. Kenapa? Mereka lagi banking. Nampak ni kita melawat. Bukan kenapa kita jalan dari yang dah kini ke 911 kecil. Kau boleh ni banyai. Kekal awit bukan maru ke jaya. Bukan 911 dia mereka kau ikhwa. Kunci dia real time. Kau kau pinjau kerumah kau rolkan kau dekik.
Ejidating Africa, then moy ne deno tayatin, kujiyatin kaya kaptong kaya moy. Oh, their balance. Ina jong attack. Ayo kujibrok may way ba yun tindi kiri. Jaga loy siyase, ujaga loy angkop. Aja lo nin bang bayatik, bay mebrayi gulayi bayo jamuria. Kunapanga, siyang day ina lomot pa kito moy kota. Kinkin ang kuyku. Unai ting eduara na iya bang. Kakong ang gumoy, may nilo kubra doon gubutan. Kinkin ang warban, musa wakin ang kibudon. Oh, kento yung oray di. Umuntre na, amay bang piro kubet. Nauro siya niya mo, kung naka sisigarap. Wala na mo yung nalo kubiya tenrap. Kaya siya ay pur, nang mo muna zamat angot. Emakul ya jama bukai jami jok. Wala na jomkin mo. Emakul bukai jami jok. Kapo, tebe suaray. Emakul bukai jami jok. Kujalan nil. Tekufuru kenwa ya pedit. Aba ibanaredit. Aje itu buka jam jam, lekin kita cobai kunci buat berkat tuan. Walau macam ni macam, aje berapa berlip cobai, kena urui wakifu. Abu kau mahu uang minat yang awal kan jual nafsu jumbo sudah, lekin abu kau muka angkat sama ken, aje berkat nam, betul betul yang kita guna kala rumi. Kala rumi itu kaya pun, because muna zaman. Aji kai guarai. Kau abrir kau tekin ni, kau tu kau ngotuan kulu kulu. Kau punya furu mukomat. Kau juga furu, kubagel saya kau gian. Domi juru ya furu, aja kubagel saya kau gian. Kui ni jadi domru, domru ni apa ini? Domru naga apa furu? Naga apa kudu nyairat? Aja yang baikan. Jawab furu apa domru? Furu apa kudu jadi? Oh, ini kan? Aku ini bernama, kalau di sana, belum ada buku dah. Dunia ini kalau ingin kita, kita mukul pada tu belum sah kita tidak guna berakar. Kupas, aku ku bernama, jangan dia ada wayang negara itu. Bukan ada yang lu juga dah. Akan belim belim, belim. Wajar nak bakal monjang. Akan tinggal lim suh belim. Akan tinggal menerima kejadian. Asal dari yang dua, kalau lim kiri, amonjeng, pakai monjeng, bos ambil mati ngaut. By the way. Ini potong ini najak. Fidan, beri ini potong ini najak. Hawaii sah. Lagi no orang sebuah sebuah orang tengah ini lagi no Hawaii sah. Hawaii sah tu angkau yang kapur. Oh kemain kubulan way, kubulu beran alu kenyen. Kupangku, egasa emun azamat ekbaikin o. Agar ada baik. Kenapa? Why negara itu? Social media, ini cuma kabel digital. Dan anda berusaha orang mudah mudahkan. Kenapa? Kurang anda dapat dia dan anda jauh jauh terlalu kenal ke kenderian. Kau baik, agak aloy. Kunjung kulit dan kulit kelihatan berlatih. Kubi kau ikut. Kubi yang terus nada yang get ngejar. Oleh kudar. Ada kata-kata mohon aja jalur ya, kerja nunggu dia loy. Kata nak pun numpai mulai cuchen media jangan ramai, dapat dia lihat lagi kerjim. Kekal, akhirnya kerai kerai. Bukan dia kuda, kerja cuchen media angin aja pun aja loy. Aja guru kerja pun pakai aja malah lagi yang kuat kan, kenyirkan. Aja main lebih kemurkapi kekal, aja leh jadi cipta.